Okay, Assalamualaikum. Selamat petang. Actually, good evening lah ya. Dah 8:30. Kita sekarang ni tengah live dekat Facebook melalui StreamYard. But this is on my timeline. So, I want to connect this to DSG. Ya, sekejap nak letak dekat DSG. Supaya lebih ramai lagi yang akan boleh tahu tentang flow penulisan thesis menggunakan apa tu? Empat software ya yeah, yang kita tengah promote sekarang lah. Okay, so sekejap nak tengok adakah dia dah ni di sini. Sekejap ya. Okay, so apa khabar semua? Is everyone okay? If you want to introduce yourself maybe while I do this. Fika, maybe you want to start with yourself. Apa tu audio tu? Ni kan? Boleh. Yeah. Assalamualaikum semua. Selamat petang. Saya Afika. Saya sekarang based in Coventry. So a little bit about myself is that I just finished my PhD from University of Warwick in education. So so at some point in my study, I've used some of these software. I use Grammarly and Ref and Write. So this software were really helpful for me to get some ideas, for me to keep on going. Boleh teruskan menulis lah. Jadi betul, saya rasa software ni membantu. Walaupun dia tak boleh buat kerja 100%, tapi sangat membantu bagi kita idea sebenarnya dan membantu kita supaya kita tak ada writing block. Jadi yes, saya sangat suka untuk gunakan software ni untuk kita bantu. Right. Okay. Alhamdulillah. Thank you, Fika. So, kejap nanti kita akan, bila ada soalan tu, kita akan tanyalah ya. We get together and know ya. Okay. So, maybe Nizam boleh bagi tahu background and where are you right now supaya kawan-kawan boleh tahu kan siapa kita, team. Okay, Nizam, go ahead. Okay. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and very good evening lah. Okay. My name is Muhammad Khairul Nizam. Actually, I'm PhD candidate from USM okay. Engineering, Nibong Tebal. So I'm doing engineering actually in what we call mineral resources engineering. So I'm also a trainer also for the certain program. So yeah, actually this is a good what we call, we exposed to this software because akan membantulah kita dalam nak writing, data analysis and also checking the plagiarism. Okay, thank you. Okay, terima kasih Nizam. Okay, and lastly we have Shah. Shah, boleh cerita sikit apa background and how have you been using the software? Cerita sikit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Shah. So now I based at Kuantan. So now I'm working with IIUM, International Islamic University of Malaysia. So currently I'm assistant professor of optometry and visual science. So actually I'm using this software since my PhD training. So I found this software is really helpful to what we call expedite our writing and then less make it our edit less. So, and then currently I also promote this software. And then expedite also our process in writing manuscript. So, inshallah, we're able to produce at least one paper per month. I think that's all from my background. So, okay, alright. Even this is writing software. Okay, alright. So, Alhamdulillah. Okay, sekejap, kan terasa this live because I do on my timeline. So, I'm just gonna share dekat DSG because there's just some technical setup just now. Alright, so I'm just gonna go and share dekat DSG. And even kalau boleh, you all pun boleh share juga. If you can go to the kat bawah tu kan. Not share of this, share yang dekat my timeline. Yeah, so that kalau tidak kemudian lah baru orang boleh tengok ya. Okay. Ya. Kalau boleh copy yang link atas tu letak di DSG ya. Okay. So now I'm just gonna go and share my screen ya. Sebab tujuan utama kita buat ni adalah untuk demo kan macam mana penggunaan empat software utama ni
dan macam sebab rasanya orang macam tak berapa faham lagi flow. Ya, bila kita cerita tentang flow, nak guna scholarship macam mana, nak guna reference write macam mana, Quillbot macam mana and Grammarly macam mana. Okay, so now I'm going to share my screen. Let me know kalau you all tak nampak. Kalau nampak, you just, type kat chat ke ataupun ni. Okay, I'm going to share my screen now. Right, share my screen. And okay, so I think you should be able to see my screen. Nampak kan? Yeah. Okay, sekejap nak check. Rasanya nampak lah. Yeah. Okay, so ini adalah overview kepada semua software yang kita jual, yeah, yang ada di bawah DSG Software. So kalau tengok kat sini, kenapa kita letak macam ni adalah kerana kita nak letak, kita nak tunjukkan proses daripada bermulanya literature review sampailah kepada data analysis dan sampailah kepada editing dan proofreading and towards the end lah, ya, maksudnya kepada final draft dan submit. So kemudiannya apa yang kita tengah fokus sekarang adalah empat software utama yang kita gunakan, yang kita cadangkan kepada postgraduate untuk memulakan penulisan, ya, sebab masalah utama postgraduate adalah memproses artikel yang banyak, ya, dan kebanyakannya kita adalah masalahnya adalah writer's block. So kita tersekat dan kita lose motivation hanya kerana masalah menulis. Okay, so ini overview yang kita akan bagi kemudian, tetapi disebabkan keseluruhan kan, jadi kita cuma akan fokus kepada empat software utama. So empat software utama ini adalah Scholarship, Ref and Write, Quillbot dan Grammarly. So di dalam package yang kita bagi, empat inilah yang kita fokus, yang kita cadangkan lah, ya. Dan juga ada kawan-kawan yang kata, okay, saya nak beli dua dulu. Okay, go ahead. Dan boleh juga dibeli satu-satu. Tak semestinya beli empat sekali. Okay. So scholarship, apakah tugas scholarship? Right, sebelum tu nak cerita, scholarship ni adalah AI platform. Ya, bermaksud dia menggunakan kebolehan AI untuk mencari artikel-artikel yang kita carilah, yang kita letak, dan kemudian tujuannya adalah untuk summarize artikel tu. So bayangkan kita ada katakan 100 artikel untuk kita baca dan kita nak faham kan. Dan pengalaman kat kita sendiri, bila kita dah ada banyak sangat artikel tu, dah print out, dah baca, tiba-tiba lah tak relevan pula kan. So dah lah buang masa, kita dah print paper tu, dah buang ink, dah buang apa kertas kan. Tetapi rupanya tak boleh guna. So apa yang scholarship buat adalah memberi kita summary-summary yang ringkas supaya kita boleh decide, oh kertas ni nampak menarik tapi rupanya tak berapa relevan dengan kajian kita. So scholarship is actually article summarizer. So dia boleh summarizekan artikel tu kepada bullet point dan important highlight. Kemudian dia boleh translate menggunakan Google Translate, dan ini antara banyak feature yang banyak orang sukalah, ya, sebab dia boleh translate kepada semua bahasa yang ada di Google Translate tu. Kemudian tu, yang paling penting sekali adalah dia boleh create flashcard, ya, dan kita boleh save di library di dalam scholarship bila kita membeli premium license, ya. Kalau yang free tu boleh buat tetapi tak boleh save. So effort kita hari-hari tu macam rugilah kan kalau kita tak boleh save apa yang kita dah cari. So eloklah kalau ada premium. Kejap lagi kita akan demo macam mana menggunakan scholarship yang premium. Dan yang paling utama adalah scholarship banyak save a lot of time, ya, kerana apabila kita dapat identify paper-paper yang kecil ni, so kita boleh kata okay, so saya daripada 100 ni saya nak pilih 40 yang pertama aje, 40 yang paling penting, dan kita boleh zero in, fokus kepada paper tersebut, ya, artikel tersebut. Dan perlu diingatkan scholarship adalah web-based, ya, bermaksud kita kena log in online, ya, menggunakan email kita sendirilah, dan kemudian menggunakan password kita sendiri, ya. So bila dia web-based bermaksud you perlukan internet, ya, untuk menggunakan scholarship. Okay, selepas kita dah dapatkan summary artikel daripada banyak-banyak artikel yang kita pilih tu, kita akan pindahkan draft itu kepada Ref and Write, ya. Okay, apa itu Ref and Write? Dah banyak ahli pasca siswazah menggunakan Ref and Write, ya. Ref and Write ni sebenarnya dia macam satu, macam nak cakap, ya, dia satu container. Kita bayangkan dia ada satu kotak, satu container yang kita letak semua artikel kita di dalam tu. Dan tugas Ref and Write adalah membuat carian. Kita lah yang cari, kan, kita letak keyword. Okay, contohnya bidang kat Nita adalah social media in education. So I will just
selepas dah masukkan artikel-artikel 100 artikel tu, kita akan keyword, cari keyword. Okay, adult learning in social media contohnya. So kejap lagi Raffan Rad akan cari semua artikel yang berkaitan dengan keyword yang kita cari tu. Ini juga menjimatkan masa kerana kita tak perlu lagi baca satu-satu ataupun cari satu-satu kan. Raffan Rad akan membantu untuk memberi artikel tu. Dan kemudiannya selepas kita mencari dan kita dah daripada artikel yang banyak-banyak tu, kita boleh menggunakan Academic Phrase Bank untuk membantu kita membuat penulisan. Dan ini antara feature utamalah yang untuk referenat ya. Dan banyak disukai oleh postgraduate. Antara testimoninya berkata, oh saya rasa pandai sikit lah bila buat penulisan akademik ya, kerana apa tu, saya boleh menggunakan ayat-ayat akademik yang nampak standard lah ya untuk penulisan akademik. Dan juga ada writing ideas untuk diberi idea. Dan yang paling seronok dengan Raffan Rad ni, dia adalah lifetime license. Bermaksud you beli sekali, you dah tak payah, you tak payah renew dah ya. So hanya sekali beli, dan yang paling affordable adalah Raffan Rad. So banyaklah ahli-ahli DSG dan ahli apa tu, pelajar postgraduate yang beli Raffan Rad. Dan kelebihan Raffan Rad juga disebabkan dia adalah add-in di dalam Word, jadi dia tidak perlukan internet ya ya. Jadi yang penting masa guna internet adalah bila you nak cari artikel yang berkaitan, dah dapat semua tu, letak dalam satu folder, terus upload di dalam library Raffan Rad. Dah terus balik kampung dah boleh buat kerja ya, sebab tak perlukan internet. So Raffan Rad ni adalah kita punya best selling lah ya, best selling software ya, bermaksud kerana dia murah, affordable, lifetime license, so ramai yang guna Raffan Rad. Okay, so selepas kita dah ada draft di Raffan Rad, apa yang kita nak buat? Okay, antara masalah utama postgraduate juga dan juga semualah orang di Malaysia ni, dan termasuk juga cikgu-cikgu, termasuk juga siapa yang belajar, adalah bagaimana kita nak menulis ayat yang tidak sama dengan ayat yang lain. Bermaksudnya bagaimana kita nak paraphrase ya. So kadang-kadang ayat kita rasa macam itu dah ayat aku dah tu, tapi rupanya ada yang sama. So Quillboard, tugas Quillboard adalah untuk paraphrase ya. So di dalam Quillboard ada paraphrasing, di dalam Quillboard juga ada summarizer, tapi kita akan tunjuklah, agak limited lah summarizer dia, tapi kita akan tunjuk feature tu. So Quillboard ini dia adalah online, dia ada dua fungsi, bermaksud you boleh pakai di online, you juga boleh pakai add-ins ya di dalam Word dan Google Doc. Jadi kalau nak pakai online, pakailah ya, kita copy paste ayat kita tu, letak dalam Quillboard, nanti tekan satu button, dia akan paraphrase. Kita juga boleh install sebagai add-in di dalam Word dan juga Google Doc ya. Dan dia mesti adalah Office 365 yang kita boleh sign in. So kejap lagi kita akan tunjukkan ya. Dan sangatlah mudah menggunakan Quillboard kerana dia cuma ada satu kotak aja yang you letak, lepas tu you boleh dapat dia punya hasil ya, result. And Quillboard adalah lesen tahunan, bermaksud nak kena renew lah ya setiap tahun. Dan Quillboard juga perlukan internet ya, kerana dia juga adalah AI platform yang menggunakan itulah fungsi robot AI ya. Okay, so selepas kita dah ada draft kita, kita dah summarize artikel, kita dah menulis dengan Raffan Rad, kita dah paraphrase dengan Quillboard, macam mana kita nak pastikan draft kita tu adalah mistakes free, maksudnya tidak ada grammar sentence, tidak ada spelling sentence kan. Dan sangat biasa ya, sebagai penulis adalah biasa untuk melakukan kesalahan. So this is where Grammarly come in. Kita boleh menggunakan Grammarly untuk edit dan proofread the whole thesis. When I say the whole thesis, bermaksud you boleh load apa saja yang ada di dalam Word lah, sebab Grammarly ada dua fungsi, ada dua cara, iaitu you boleh upload di online tetapi hanya 60 muka surat. Tetapi bila you install di dalam Word dengan Grammarly Premium, you akan dapat edit keseluruhan thesis unlimited. Tidak kira lah berapa pages thesis you. So sangat mudah kerana fungsi untuk me-edit Grammarly ni, dia dah keluar siap-siap kat tepi tu. Kejap lagi kan demo lah ya. So kita cuma tekan accept, macam tu lah, kita accept lah apa yang dia beri ya. Dan kita juga boleh set sama ada American English ke, British English ke, Australian English ke, ada setting di situ. Dan untuk Grammarly, perlu diingatkan perlu internet yang sangat kuat ya, sebab dia adalah AI based. So kalau tak ada internet, dia akan rolling keluar dah macam lama kan dia nak edit. Dan perlu diingat Grammarly juga sebenarnya scan database of the whole, boleh katakan the whole world lah ya, maksudnya semua ayat-ayat tu yang dah pernah ditulis ya, dan dia edit berdasarkan kesalahan yang biasa. Okay, so itulah overview keempat
software yang ada, iaitu Scholacy, Ref and Write, Quillbot dan Grammarly. Okey, sekarang ni kita nak demokan macam mana benda ni patut berlaku. Yeah, so hopefully I can still go to my, alright. So when I do my writing, selalunya kita akan buka siap-siap empat muka surat. Empat ni lah, empat tempat ni lah ya. So bila ada Scholacy, nak guna Scholacy, kita akan pergi ke Scholacy. Dan Scholacy ni apabila kita dah beli dia punya premium, of course kita boleh try kan yang free punya feature tu. Apabila kita pergi dah beli premium license daripada team software kita, kita akan pergi login menggunakan email kita sendiri dan sign in. So di sinilah, inilah library yang khas untuk kita. Ya, bermaksud paper-paper yang kita yang kita upload akan ada di sini. Okay, so di sinilah bentuk Scholacy Premium. So apa yang boleh lihat sini, Kak Anta dah upload beberapa page lah kan. So katakan Kak Anta nak upload, Kak Anta dah nak jumpa lah ada beberapa artikel. Okay, so tekan butang upload ni, tekan kat situ dan dia akan bagi dua pilihan, iaitu sama ada kita letak dokumen yang dah sedia ada di dalam laptop ataupun kita juga boleh meletakkan open access URL. Ya, so siapa saja yang boleh dapat link untuk itu akan dapat memproses lah ya paper tu di sini. So let's try this one ya, sebab kalau yang ni semua orang tahu kan, you dah ada dokumen tu di dalam laptop, so you cuma drop lah, bawa lah dokumen tu, choose file, browse macam biasalah ya, yang macam kita selalu masukkan kertas-kertas kita lah ya. Okay, tetapi kan kita nak tunjuk yang open access ni. Okay, katakan ada satu artikel ni ya yang kita nak proses, kita nak summarize experience of using Facebook as an educational tool. So kita pun copy yang di atas ni, pergi balik dan control V, kita import. Okay, kita tengok dia akan bekerja sikit, rolling sikit untuk dia masuk di dalam library kita. So once kita dah ada semua paper-paper ni, okay, nak turun bawah sikit lah ya. Dan kita boleh macam-macam lah kita boleh buat ya. Kita boleh create our own library. Kita boleh, okay, so dah ada kat situ ya. So ini adalah paper yang kita dah upload tadi. So di sini nanti bolehlah lihat ada lagi satu demo yang kita buat khas untuk Scholacy ya. Hari ini sebab nak tunjuk betapa cepatnya Scholacy ni. So once kita dah ada di sini, kita boleh klik di sini. So dia akan buka paper tu. Dan kita sebenarnya dah tak payah baca the whole paper. Kita dah ada Scholarly Highlight. Okay, cerita dia. Okay, sebelum tu nak tengok dulu abstract dia apa. Okay, tutup dulu yang ni. Okay, internet tak berapa laju lah malam ni. Okay, oops, dia tertekan itu. Right, so abstract. Ini abstract dia. Abstract dah ada. SNS such as Facebook widely used as students publisher. Dah semualah. Ya, dia punya ni lah singkatan dia. Lepas tu bila dah baca abstract, kan terasa okay nak tengok lagi apa dia punya finding. Apa dia punya, siapa dia punya study subject. Siapa yang digunakan. So ambil kat sini. Yeah. So kita dah ada nota yang cepat di dalam library ni. So untuk kita export benda ni di dalam doc, kita boleh export dua sama ada doc atau RIS, tapi normally kita buat doc lah. Kita pun export di sini dan kemudian kita boleh dapatkan yes, there. Okay, so untuk kita copy paste kan, kita nak letak di dalam kita punya literature matrix. Okay, so ni nak demo lah ya betapa cepatnya you boleh buat. Okay, so ni dah ada. You dah ada tadi yang tadi tu. Ini you belum baca tau. You cuma cari the summarizer. Ya, yeah, you cari summarize dia. Okay, so ni katakan kat kata okay lah later lah nak baca tapi nak proses dulu. Nak cepat. Okay, pergilah letak kat sini. Ha, nampak? Tapi of course lah, this is not a good way lah kan. Of course you kena paraphrase lah. Janganlah copy paste saja-saja copy paste kan. Ni sebab nak tunjuk cepat. Okay, siapa dia punya ni? Prescott et al. Okay, so kita ambil ni. Copy. Pergi literature matrix. Okay. So berapa tahun tadi. So you boleh buat, katakan satu hari you fokus untuk buat benda ni. Satu dua hari lah kata ya. Okay. So you dah dapat, penik-penikkan sikit lah. Lepas tu masukkan lagi apa teori yang terlibat, siapa responden dia, finding dia apa. So remark saya katakan this is key paper. Mesti baca. Katakanlah contohlah kan, ini adalah apa yang you nak tunjuk lah. Okay, so bayangkan dengan menggunakan Scholacy ni. Okay, patah balik, pergi lagi. Buat lagi untuk kertas-kertas lain. So ada testimoni yang mengatakan bahawa sependek 5 hari
dia dah dapat summary of 100 articles. Bermaksud dia kerja 8 jam lah untuk proses PhD dia lah kan. So 8 jam di bilik PhD, di pejabat PhD, dan dapat proses 100 artikel dalam masa 5 hari. Dan Kak Anta percaya, ya, memang boleh buat. Sebab selalunya apa yang kita stuck adalah kita tak dapat, kita nak proses paper tu, kita rasa lambat. Okay, ada apa-apa feedback tak daripada siapa-siapa di talian? Okay, sekejap. Let me go back. Ada siapa-siapa nak bagi feedback tak tentang proses tadi tu? Ada tak sesiapa? Nizam ke Syah ke? Ha. Kanita, sebab kebanyakan kita ni Melayu. So nak cepat proses, sometimes kita nak convert kepada bahasa ibunda lah. So yes, ada feature special. Ada, okay. Kejap kan tu tunjuk. Ha, tapi can you see how fast it can be done kan? Okay, kalau itu, that's a good one. That's a good question. Sebab memang ramai yang, ataupun bukannya pasal tu sangat. Kadang-kadang kita nak faham dengan, yelah maklumlah, kertas tu dalam bahasa Inggeris kan? So kita nak faham keseluruhan. Okay, let me go back kepada scholarship tadi. Ya, sekejap. Share screen balik. Okay, so let me go back kepada scholarship tadi. Okay, tengok di atas ni ya. Di atas sekali. Ini premium license ya, kalau yang trial pun ada. Di atas bahagian kiri ni dia ada select language ya. Okay, so Kak Anta nak pergi paper tadi. Kak Anta nak kata Allah tak faham lah apa benda dia tulis ni kan. Okay, so kita pun letaklah kepada Malay. Java pun ada, Korean pun ada, banyak macam-macam boleh guna. Okay, so katakan Malay. Right, so nampak tak? Dia terus translate. But of course lah, perlu diingatkan Google Translate ni bukanlah tepat-tepat kan. Tetapi at least lah kita boleh faham. So katakan sorotan apa dia. Tu dia dah highlight dah siap-siap. Nampak tak? Menarik Kak Nita, sebab ada ketika macam teori kita kena baca banyak kali kan, kita nak faham. Yes. So benda ni sangat membantu lah saya rasa. Exactly, true. Then of course kalau bukan orang Melayu, katakan dia nak apa, Chinese, Mandarin pun ada. Russian semualah, semua bahasa. Tetapi it is actually a Google Translate lah. Bermaksudnya sebenarnya kalau kita nak proses secara biasa, kita cuma guna Google Chrome dan boleh translate lah kan. Tapi itulah. So this is something that I think is a game changer. See, bahasa Thai, terus bahasa Thai. Ha. Ada je tu kawan-kawan. Kan? So I think this is so interesting. So masa kita buat demo tu, kita kata wow, this is gonna help yeah, a lot of people. Alright, so go back to Malay. Right? Okay, so okay, now kita nak patah balik kepada literature review tadi eh, yang ni, literature metric. So kita pun copy lah, letak lah. Tetapi sebenarnya sebagai cikgu English, Kak Anta tak lah berapa sokong lah copy and paste ni. Sebab nanti the chances of you doing plagiarism is going to be very high. So elok lah jangan copy paste ni sebab nak tunjuk kan. Ha. So elok lah you tulis dalam ayat sendiri apa yang you faham tentang kertas ni. Ya, yeah? So elok ingat. Kalau boleh jangan copy paste. Ya, copy paste ni hanya untuk tujuan cepat. Tetapi selepas tu you tulis balik ni, you baca balik. Dan apa yang kita boleh buat di sini adalah kita boleh pergi kepada Quillboard. Nampak tak? So it's the same thing. Right. So now I want to move to sekarang kita dah siap eh. Katakan kita dah okay, kita balik kepada library. Jap, balik pada English. Susah sikit nak ni dalam ni. Okay, go up back to English. Right. So now I have katakan dalam ni katalah ada dah berapa 100 lah artikel kan. And then I dah buat dah semua ni, lepas tu dah share dah semua ni. Okay, satu lagi fungsi menarik ada shared library. So kita boleh actually invite our supervisor ke, our team ke, researcher untuk menggunakan the same paper that we have processed and the same notes that we have done. So I think this is also another one yeah, yang sangat menarik. Tetapi dengan syarat ahli-ahli tu pun kena ada fungsi premium lah. Yeah. Dia pun kena belilah premium untuk scholarship. Okay, so now kita dah ada semua ni. Yeah. So now we want to go to next ref and write. Okay, sekejap. Sebenarnya untuk ref and write kena ada sikit lah perkataan kan. Okay, sekejap. Mari kita copy sikit lah. Okay, introduction. Sebab kalau tak ada perkataan langsung nanti dia susah pula nak ni. Okay, copy. I will go back to ni. Okay, katalah ya. Kita ada ni. Kita ada sekejap. Mana tadi? Ni katalah ya. Kita letak je lah apa-apa. Okay, so now I want to go back. I want to go to ref and write. Eh. Kita dah ada kita punya draft yang rough tu. Kita pergi kepada ref and write. Perasan tak ref and write sekarang berada di dalam my add-in, di dalam Word. Okay. Dan ini semua adalah fungsi ref and write.
Apa yang Kak Anta nak tunjuk cumanya adalah hanyalah academic freeze bank, ya. Tetapi you kena explore lah, sebab maksudnya kita kena upload dulu paper yang kita dah proses. Lepas tu kita kena boleh find, ya. Tetapi ni nak tunjukkan fungsi academic freeze bank. Okay, so katakanlah, contoh-contohlah, ini adalah paragraf yang kita nak guna, ya, di dalam ni. So, kata saya nak gunalah, apa dia, macam mana nak cakap introduction. Okay, so saya nak sebut tentang introduction, tentang importance of topic. Ah, dah keluar kat bawah ni. There has become an issue of great importance recently due to da-da-da. Apa-apalah. So, kita pun ambil ni, kita pun control C, kita pun tekan. Letaklah kat sini. Ni kata-katanya nak menulis lah dah, kan. So pada Kak Anta kurang sikit lah writer's block tu, sebab kita ada all this phrase bank untuk membantu, ya. Yeah? Dan kalau di sini, kalau kita tekan lagi butang biru ni, dia akan keluar lagi yang bersamaan lah, ya, yeah? Similar words to whatever that we want to write. Kalau ini sebenarnya kena perlukan academic writing bengkel academic writing lah, ya. Ini sebab nak tunjuk cepat. So maybe nanti kita jemput lah siapa-siapa. Afika boleh kot buat academic writing bengkel untuk boleh menulis. InsyaAllah boleh. Okay, so because I believe kan Afika, this is among the problem for us bila menulis. Kak Anta pun sama. Mm-hmm. Nak menulis tu, apalah aku nak cakap ni. Kan? Because we don't have the phrases. So betul, bayangkan. Betul, ya? Saya jumpa, okay, Ryan Ryan quite late. Masa tu saya tengah buat, baru nak buat discussion lah. Tapi sebab tu saya guna free trial, saya punya discussion siap bulan, Alhamdulillah. Sebab bila nak tulis tu, apa perkataan nak mula ni? Apa perkataan nak mula ni? Jadi saya guna yang free version masa tu. Lepas lah. Okay. So can you see, even kalau literature review je, apa benda nak cakap, tak banyak. There exists a very extensive literature. Wah, macam sedap je kan, macam pandai je. But which is, this is the point of, kalau dalam English punya ni, dia kata this is phrasal. Bermaksud kita menulis dengan phrases. Ya, kita tak start dengan satu perkataan. So ini memang sebenarnya dalam academic writing, this is what we do lah, ya. Dan actually kalau memang you tahu, memang ada phrase bank ni, memang ada di online. Tetapi ini dia dah integrate di dalam Word. So kita tak ada dah lah nak apa-apa cari kat tempat lain, kan. So buka aja ini, ya. Yeah? So you notice inside my Word, I dah ada Ref and Write. I also have Grammarly, because this work together, ya. Yeah? Dan ada juga yang tanya, ada masalah tak kalau kita letak EndNote ke Zotero ke? Setakat sekarang ni, Alhamdulillah, no problem. Ya, yeah? I'm also using EndNote inside the Word and also use Ref and Write. Ya, yeah? Okay, so nak pergi balik kepada ni, Ref and Write punya website. So this is the website. So sebenarnya academic freeze bank dia, katalah tiba-tiba ada kat luar, kan, tak ada my laptop, dalam laptop tu tak ada ni, you can simply go here because this is online. Yeah, benda yang sama. So you write something here, nanti dia keluarlah. Kan tu pun tak pernah try ni, tapi bolehlah. So this is online. Bermaksudnya katakan you ada kat luar, your laptop is not with you, but suddenly ada idea untuk menulis, boleh guna yang online version. Yeah? So this is kita punya ni lah. Dan nak jugalah bagi tahu, kan, sebab agak seronok lah apabila Dr. Prem, founder Ref and Write ni, lantik kita, kan. We are the only sole reseller untuk Southeast Asia. Ya, yeah, di bawah ni. So Alhamdulillah. Dan rupanya bila kita mula cerita pasal Southeast Asia, orang UK pun dah mula berminat. So dah mulalah dapat invitation from research center di UK, ya. Yeah. So Alhamdulillah. So seronok lah, ya, yeah, bila kita bekerjasama ni. Right. So now kita dah tunjuk Scholar C, dah tunjuk Ref and Write. Next, kita nak pergi ke Quillboard. Okay, apa kita nak buat dengan Quillboard ni? Nak pergi balik tadi, katakan dalam banyak-banyak ayat ni, ambillah yang ni, kan. Okay, kita ambillah satu. Katakan, alah, ni macam skema lah, tak naklah guna ni, nak gunalah yang lain, kan. Okay, kalau tengok di sini, ini adalah premium, ya, premium version. You boleh download sebagai di dalam add-in Word, Office 365, di dalam add-in Chrome dan juga add-in Google Doc. So ada juga yang hanya guna Google Doc sahaja, ya. So dan tengok mode di sini, you boleh 1, 2, 3, 4, 5. Ada 5 mode. Tetapi untuk academic, cuma guna standard dan fluency sahaja. Tengok perbezaan dia. Kalau standard ni macam orang kata yang common lah, yang biasa. Kalau fluency, ia akan improve fluency dan fix grammatical mistake. So sometimes kita boleh juga guna yang ni. Okay, so kita tengok standard dulu. Yang ni tiga-tiga ni
creative, suggestive ni, concision ni, this is most untuk penulisan novel. Ya, penulisan kreatif lah, ayat kreatif. Okay, so tadi Kak Anta paste kat sini kan, ayat tu Kak Anta nak quill. I want to have another contoh ayat. There is the possibility that next generation relies heavily on ICT for social and professional interaction considered to be a technology. Lain kan? Secepat berapa second saja dia boleh tu. Okay, so kalau kita nak tukar fluency, kita tak nak standard fluency, kita tekan balik quill, apa beza dia? Ah, ada sikit beza walaupun lebih kurang. Okay, so untuk premium version, you boleh paraphrase up to 10,000 characters. Ah, tapi katanya kalau kita add in hanya apa tu, hanya 5,000 sahaja sebab terlalu banyak kan. So better lah kita paraphrase sikit-sikit. Okay, ada soalan tak daripada panel di ni? Ya, mana dia? Mana you all? Ah, ada soalan tak? So what's the so apa perbezaan yang paling ketara antara Quillbot yang trial version compare dengan yang premium? Sebab bila kita buka, kalau yang trial, yang free version ni, dia hanya ada dua fungsi tu saja, standard dengan fungsi. Betul. So dia tak buka kreatif apa semua. So adakah bila yang yang premium, yang standard tu dia akan cadangkan? Yes, dari paraphrasing tak sama, lain. Ataupun bila kan sama juga. Pakai, because before this I used to use the free one lah kan. Dan hanya berapa karakter ya kat sini? 400 ayat saja. Ni kat bawah ni. 400 words only. So sikit je lah you boleh buat kan. Macam tak banyak lah. Dan dari segi perkataan ni pun, ni word flipper ni, you boleh kornerkan dia. Kalau lagi sikit, more accurate. Kalau lagi banyak sinonim dia, less accurate, dia jadi lampau-lampau lah. Perlu diingat, this is also AI kan, this is robot. So ini pun memainkan peranan. So selalunya kita letak sama dia di tengah lah. Ya, ataupun hujung sekali lah. Ya. Okay, yang lain-lain ni, apa dia? Statistik dia, setting. Sekejap kita tengok setting. Okay, you nak guna UK English boleh, tak nak guna contraction, quotation. You nak guna highlight pun boleh. Boleh lah explore kan. Enable feedback, okay, show legend. Okay, kita tekan semua. Okay, ini apa? Right, kita copy sentence ni untuk kita letak dalam Word lah kan. So, kita tekan ni, ada kita pun pergilah letak dekat kita punya Word yang tadi. Okay. Premium version, yes. Yang kan tertunjuk ni adalah premium version, betul. Betul, ini adalah premium, nampak tak di atas ni. Kalau dia bukan premium, di sini dia akan tulis Go Premium. So Quillbot ni dia punya HQ adalah di US dan dia punya founder adalah very young guy. Umur rasanya 22 kot ke 21 macam tu lah. Tapi sebab Terra Natural Language Processing, so Rohan is the founder. And dia jumpa Kak Anita di dalam LinkedIn. So dia kata, wow, you've got a great postgraduate community kan. So dia nak introduce lah Quillbot kepada ahli DSG. So sekarang ni kita bekerjasama dengan Quillbot lah sebagai reseller. Dan setakat sekarang ni ada beberapa isu lagi sebab dia baru dalam setahun lebih macam tu. So isu dia adalah kadang-kadang add-in yang ni, yang Microsoft Word ni ada sikit masalah. So far kita working out lah, yang kita pasti dia mesti Office 365 dan untuk sign in kan, untuk add-in di dalam Word. So dan Kak Anta sendiri pun belum pernah guna lagi yang dalam Word sebab selalu guna yang online. So sebenarnya kalau kita tak ada masalah dengan Word, kita boleh insert di dalam Google Doc pun sama. Insert dalam Google Doc, add in dalam Google Doc and then boleh copy and paste masuk di dalam Word. Right, so now done with Quillbot. Quillbot is very easy. Simple aja kan. So kita cuma copy, lepas tu tekan butang hijau ni, terus keluar. Right, I want to go to Grammarly now. Okay, so Grammarly ni kita boleh kata soft robot AI yang sangatlah orang semua berterima kasih lah, yeah, especially non-native writers like us kan, kerana kita bukanlah penulis bahasa pertama kan. So kita perlukan Grammarly ni. So apa yang berlaku bila kita beli Grammarly adalah kita akan diberi, okay, I will go here, tutup dulu yang ni. Apabila beli Grammarly dengan team DSG, kita akan diberi login, yeah, kerana kita membeli account group EDU ya, sebab account personal dia sangat mahal. Kalau account personal satu email, setiap email you adalah cost dia lebih kurang dalam RM650. Ada juga yang beli, ada juga yang kata saya tak nak share lah, saya nak beli seorang-seorang. Okay, go ahead. So RM650 per year, setahun, tau, mahal lah kan. So
cadangan kita adalah kita pun beli daripada Grammarly group account untuk education. So itu yang DSG dapat disebabkan ahli kita yang ramai. So dan itulah account yang kita jual kepada student. So nampak tak apabila kan terbuka je tadi, okay I go here, I go Grammarly, tadi dia tutup kan. So bila kita open Grammarly, dia tunjuk pergi balik. So bila kita dah install di dalam Grammarly, kita buka Grammarly, dia terus keluar. Inilah kesalahan yang ada nampak ha. Nampak tak? Dan betapalah mudahnya nak nak betulkan edit ni. You tekan kat sini, correct your spelling. Apa yang spelling dia? Oh, itu nama. Okay, so ini dah nama kan? Ha, kita pun tak nak lah, kita dismiss lah. Ha, so sebab betul dah, itu memang nama dia, tak boleh ubah. So yang ni apa? Rewrite a sentence. Oh, dia kata passive voice. Grammarly memang selalu akan detect passive voice kerana passive voice ni kalau nak ikutkan di dalam penulisan bahasa Inggeris tidak berapa sesuai, ya. Tetapi untuk orang Melayu, kita Malaysian ramai suka passive voice kerana passive voice ni dia tarik subject out of it, ya. So SNS widely used. So sebenarnya ayat ni betul. So kalau kita rasa tak naklah ikut dia punya ni, simply dismiss. Ya. Okay, so nampak tak? Ini yang dia detect dan kita terus. Okay, ni apa? Change punctuation. Ah, tekan je lah yang hijau ni. Ah, betul lah tu. Okay, ni apa? Change punctuation lagi. Tekan lah. Okay, so ini adalah langkah pertama yang you kena buat sebelum you submit your paper to your supervisor ataupun jika perlukan human proofreader, buatlah di Grammarly dulu. Kalau tidak, kesian proofreader tu. Jenuh dia nak betulkan. Ya, so Grammarly ni boleh dikatakan almost everyone lah. Kan kita boleh kata almost everyone pakai, ya. Sebab kita memang ni unclear ni kena tulis semula lah, ya. This ni selalunya kena rewrite the sentence. This has become an issue apa-apa. Semualah, ya. So can you see how quick it is, ya, untuk Grammarly. Dan juga nak diingatkan di, walaupun di Grammarly ni ada plagiarism checking, tetapi tengok dia tulis kat situ. Sorry, plagiarism di Grammarly cuma search a database of over 8 billion web pages. Web pages sahaja, ya, online sahaja. Tidak student paper. Dia tidak macam turning in. So walaupun you dah tekan on Grammarly plagiarism, ni sini memang betul lah. Itu kertas kita ambil ini kan. Okay, so dia boleh detect yang di web base, tetapi dia tak boleh detect yang kita dah submit kepada universiti ke student paper, ya. So dia tak menyeluruh. Boleh guna but for the first inilah saringan pertama. Kemudian kita masih kena run the paper di dalam database turning in, ya. So masih perlukan turning in. Right, apa lagi fungsi ni? Ni boleh, you boleh lah nak adjust goal kalau you rasa goal you nak orang expert je faham. Tapi selalunya kita sama dia letak general atau knowledgeable lah, dah cukup, ya. Expert ni mungkin terlalu tinggi lah bahasa dia. And then formality must be formal atau neutral pun boleh supaya tidak terlalu ni. And domain kita selalu guna academic, ya. Kita jangan guna casual atau creative because this will be like for novel or something, ya. Ataupun general pun okay, tetapi selalunya academic akan mengikut formal writing convention. So kita tekan done. So pergi balik Grammarly. So dia betulkan lah. Dan di sini ada ditulis get expert writing ni bermaksud kita akan hantar kepada professional proofreader tetapi bukan di Malaysia. So harga dia dalam USD. So tak perlulah, ya, sebab di Malaysia pun ada ramai. Right. So itulah keseluruhan penggunaan daripada Scholarly, Ref and Write, Quillbot dan Grammarly. So Grammarly adalah pengakhiran lah sebelum kita hantar ke turning in, ya, untuk check again database. Okay, ada apa-apa soalan atau feedback tak nak diberi tentang, okay sekejap bolehlah baca sedikit komen kan di sini. Cik Ahmad Syahir kata best lah software ni, okay kena try lah. Cik Syahir sekejap saya nak tutup ni, I want to close the stop screen. Okay, oh Azlin, sekejap Azlin kat internet, eh. Okay. Right, tak apa. So dah masuk dalam ni. So ada ni yang tanya soalan, can you please share with us the link of this software you are using? I find it hard to understand the language. Oh, okay, of course. We speak in Malay, Nada. So it's okay. I will put the link of all the software, yeah, down below. Sebenarnya memang selalu when we do webinar, kita akan buat dalam bahasa Malaysia dululah, ya, yeah, sebab majority of our apa members are in Malaysia, ya, yeah, in Malay. And later we might do one in English. Okay, ada apa-apa feedback tak daripada ahli-ahli di dalam stream? Syah, Nizam? Nizam? Yes, go ahead. Okay, Kak Nita, yang tentang Ref and Write ni,
dengar kata nak icon ada untuk Mac-nya pengguna lah. Belum lagi. Dekat ni belum kita under Windows. Right, belum lah. Lagi. So Ref and Write ni memang Dr. Prem dah tengah develop. Ya, dia are developing it. Tetapi bermaksud bila dia develop untuk Mac, it's another language altogether. Dia kena start from scratch. So hari tu dah tanya, dia kata it might take some time lah. Macam Windows. Okay. So apa yang berlaku adalah bila ramai yang beli tu pengguna Mac, so kan tercadangkan proses dulu literature review di dalam Windows laptop, PC ke, then transfer to Mac lah. So itulah, suka jugalah nak diingatkan kepada semua ahli DSG ke apa semua ni, seboleh-bolehnya kalau nak guna software, eloklah guna Windows. Ya, sebab lagi satu, technical support kita pun senang nak bantu. Because when we help, ya, bila Mac ni dia security issue dia very very high. So it's a bit macam susah sikit lah kan. And then kita terpaksa guide dalam WhatsApp. So the best is untuk kita kita guna Windows. Yeah? So kalau pengguna Windows, insyaAllah kita boleh buat. Remote viewer memang selalu tag team buat. Kadang-kadang pukul 11, 12 malam pun ada lagi. So Alhamdulillah. So kita ada tag team yang sangat efficient jugalah yang selalu bantu. Yeah? Okay, ada apa-apa lagi? Syah ke kalau nak bagi feedback apa-apa? Yes, Fika. Ref and Write tu, tadi kalau tak silap ada function untuk literature review ke? Ref and Write. Apa beza dia dengan Atlas T? Atlas T pun kita boleh buat untuk literature review kan? Correct. Okay. Yes. Itu, that is a very good question sebab ramai yang tanya, saya nak beli ni tapi saya tak tahu nak beli yang mana. Yeah. So, okay. Hari tu kan kita dah ada buat sharing. Kalau Ref and Write, kalau Atlas TI, kalau you punya data memang kualitatif, berbaloi you beli Atlas TI. Sebab harga Atlas TI agak mahal. Yeah. So, kalau you memang juga nak analyze data dengan dengan ATSCI, data kualitatif lah bermaksudnya, boleh beli, silalah beli ATSCI. Dan ATSCI punya cara literature review adalah dia buat coding, right? So, you do the coding, lepas tu you come out, right? So, that's good. And then you can also use the same one untuk your qualitative data analysis. However, kalau you, tiba-tiba you punya data adalah kuanti, rugilah kalau you beli ATSCI, betul tak? So might as well you can use Ref and Write, harga yang lebih murah, lepas tu license dia pula lifetime. So beli sekali dah boleh pakai sampai bila-bila. Yeah? And actually a lot of people guna Ref and Write walaupun kuali ke kuanti, dia beli je sebab dia rasa murah. ATSCI ni kemudian bila dia dah ada data tu baru dia beli. So I'm saying and a different way actually, Afrika, because kalau Ref and Write, you tak ada coding, you kena buat search. And you actually need to upload semua kertas you. Ada 100 kertas, masukkan dalam library, baru cari search. Yeah? So siapa yang boleh carilah dalam DSD ada kat situ kan terbuat Ref and Write punya tutorial. Yeah? So if you ask me, kalau nak pakai sampai bila-bila, belilah Ref and Write. Sekali beli dah boleh pakai sampai bila-bila. Tapi Atlas TI, kalau you ada qualitative data dan you memang nak belajar, belilah. Yeah? And license dia kena renew setiap 2 tahun untuk student. So itulah, that's what I can say lah, yeah, about using Ref and Write and Atlas TI. But I am in love with Atlas TI. Helps me a lot. Saya suka pakai. Ya, sangat senang kan? Sebab tu bila kita tengok, and then I think it also depends on our visual way of processing. Bila kita jenis yang nak tengok visual kan, kita nak tengok data tu dalam apa kategori-kategori tu. Ha, so sukalah kalau orang yang suka tengok ni kan. Azlin, ada apa-apa nak cakap tak? Senyap je. Okay, kalau ada apa-apa. Azlin, are you okay? Okay. Untuk sekolah punya software, how many article kita boleh generate? Right. Saya langgan untuk student sebabkan student, sebab sekolah very, dia punya harga boleh tahan juga Kak Nita. So, that's right, betul. Okay, so harga dia agak mahal. So how many article can generate? Right. Okay, kalau untuk sekolah, kalau you beli yang premium, it is actually unlimited article processing. Unlimited, tak ada. Okay. Sebab dia bukan store. Artikel tu tidak di store di dalam library kita. Dia cuma letak link aja. So, bolehlah. Sebab banyak. So dia tak ada limit.
Kemudian bila you dah katakan lepas tu you stop kan, lepas tu you kata alamak lagi 3 bulan nak beli lagi lah. When you come back using the same email, you akan dapat balik your library. Okay, so how many device dia berapa kat kita? Device, how many device? So normally kita, all our software, kita minta selalu customer limitkan kepada 2. Ya, memang kalau ni pun dia akan kata maksimum 2 lah. Because one in office, one at home, right? And then untuk Quillboard, dia akan start buat, bermaksud dia bagi maksimum 2 device. Kalau you log in lebih pada tu, dia akan log out automatically. So you know, so adalah, tapi kita boleh kata 2 lah, guna 2 lah untuk yang office dan untuk yang rumah. Kan, tapi kalau nak try tu bolehlah, cumanya pada kat entah dia akan load heavy sebenarnya. Bila kita guna the same email untuk banyak tempat, dia akan jadi heavy sikit penggunaan. Okay, thank you. Ada lagi soalan? Sekejap nak tengok yang di sini. Terima kasih atas perkongsian. Alhamdulillah. Okay, minta-minta kita boleh share lah recording ni ya kemudian. So untuk siapa yang berminat nak beli, so semua orang yang ada di dalam stream kita ni, dan ada lagi sebenarnya ya, kita tak boleh masukkan ramai, cuma ada 6 orang aja. Untuk siapa yang berminat nak beli, bolehlah contact salah seorang yang ada ni. Dia punya email semua kita akan beri sekejap eh. Boleh tak you all type kat situ? Ada tak? Can you type your WhatsApp link kat bawah tu? Dia ada komen kan? Kalau boleh type komen kat situ, ataupun nanti kita akan, memang kita war-warkan lah ya. Sebab nak buat kerja ni, Kak Nita tak boleh buat kerja seorang. It is quite overwhelming managing a huge group of postgraduate. Dan sebagaimana semua orang tahu dan semua orang pengalaman yang berbeza tetapi lebih kurang sama, bila kita study tengah-tengah malam ni, kadang-kadang tengah malam lah dia datang idea. So tengah-tengah malam pukul 12 tengah tu dia WhatsApp. Alamak, Kak Nita saya punya Raven Ride tak boleh buka. Ha, macam mana? So if I have a team with me, sekurang-kurangnya ada juga orang lain yang menjawab soalan ya. So far alhamdulillah lah, team ni sangatlah efektif. Oh, aktif di dalam Facebook, alhamdulillah. So can contact them ya dengan WhatsApp yang ada, dan juga boleh I think shoot friend them lah ya. Cari dia all di dalam Facebook dan boleh tanya soalan. Dan kebanyakannya semua dah ada pengalaman menulis thesis, pengalaman semualah pengalaman untuk menulis ya. Dan rasanya masalah paling utama adalah menulis. Bila kita tak dapat menulis dengan baik, di situlah motivation kita akan hilang ya. Okay, so Kak Nita rasa nak tutup lah sebab dah 9.20. So semoga kita semua dapat manfaat daripada sharing ni. Dan insyaAllah kita akan share recording ni banyak-banyak, sebab this is actually on my public timeline, which is on my third account. Dan dengan public timeline sebenarnya lebih senang untuk kita share. Kalau buat dalam DSG, dia sharing dia agak limited sebab DSG tu group tertutup ya. Yeah? So you can share this recording di semua group postgraduate yang you join. Ya, yeah? Ataupun di website ke, nak upload dalam YouTube pun boleh, dekat semua tempat yang you boleh ni letak ya. Yeah? Okay, ni jap siapa ni tanya. Okay. Alright. So sekejap eh, let me Shah, you hantar ni, siap, let me copy and paste sebab dia punya komen ni work. Pelik sikit. I cannot ni kat sini. Okay, so itu saja. Ya, Shah? I want to share my experience using Quillboard, especially for UIA staff and student, because for IIUM, kita dapat Microsoft 365 free, but we have issue untuk plug in. Right. So I think it's the same thing. Settle the issue, because now currently I'm using Quillboard and using 365 from UIA. So the simple, we just contact ITD UIA, just email them or WhatsApp them, and then they can set, they can buka, I can bagi permission to all the staff plug in the software. Okay. I think that's the same issue untuk orang lain juga. That's why Kak Nita heran, because kalau Office 365 nama you sendiri, I mean your personal 365, no problem so far. So bila kita guna yang university punya Office 365, that means you have to contact your IT person ya. Yeah? Betul ya? Yeah? Yeah. Okay, right. So I can give that advice to, adalah seorang dua yang kena, yang dapat benda yang sama. So and then they will allow the third party, dipanggil apa, extension, add-in extension, right?
Oh, that's a very good info. Thank you. Okay, thank you Syah. So sangat membantu, ya. Yeah? Sebab tu yang heran sebab dia punya explanation dia macam senang je kan add in dalam 365 tu. Okay, so Afika ada apa-apa last word? Kau last word lah malam ni je. nak bagi tahu apa-apa? Nak pesan apa-apa? Rasanya sangat recommended lah untuk especially scholarship ni sebab sangat saving time. Kita kadang memang kita stress kita nak baca artikel banyak-banyak tu. Benda ni adalah provide summary. Lepas tu pendek kata setiap flow kita nak tulis thesis tu ada software yang boleh bantu kita. Jadi ada software yang memudahkan, why not? Yeah. Okay. Thank you. Thank you so much. Stay safe in UK. Ya, doakan nanti kita dapat dapat pergi sana insya-Allah nanti kan kontak lah Fika. Ya. Tergedik-gedik dah nak naik kapal terbang ni. Dah lama dah tak naik kapal terbang rasanya. Okay. Alright, thank you so much Fika for your time today ya. Okay, Nizam. Sama-sama. Nizam nak bagi apa-apa input ke, nak bagi apa-apa? Ya. Okay, so far this software dia actually berangkai lah. Patut kita as macam student or researcher, even lecturer boleh try guna sebab dia menjimatkan masa dan dari segi quality kita punya paper and research also kita akan boleh improve dan tingkatkan. Okay, thank you. InsyaAllah. Okay, thank you so much. Okay, Syah, kalau ada apa-apa lagi nak tambah? Okay, so saya nak share saya punya pengalaman. Dulu masa saya buat PhD, kalau nak habiskan satu paper, satu hari mungkin ke dua hari. Kadang-kadang tertidur baca the paper. And masa saya buat PhD tu tak ada lagi scholarship. So bila dah ada scholarship ni, this robot for me is very fantastic. Satu hari insyaAllah 5 ke 10 paper kita boleh summarize and then kita boleh settlekan. So so jadi dia amat menyematkan masa. Because PhD ni is about time. The time game. That's right. So if we have a robot to help us to reduce in terms of literature review, memang sangat-sangat membantu. That is so right. Betul, betul. Memang sama. Apa ni sebabnya kita terpaksa nak, yalah kita bila nak baca tu dah lah nak faham kan. Lepas tu panjang pula artikel tu. So itu masalah biasalah. Lin ada apa-apa nak cakap? Nak pesan pada ni? Kotlah ada apa-apa? Ada. Sama juga dengan Nizam tadi. Sebab sepanjang buat apa tu belajar by research memang sangat perit. Bila tak ada software yang macam especially macam scholarship lah. So memang saya galakkan lah mana-mana pelajar yang nak buat research ke nak generate apa tu artikel, saya syorkan lah sebab dia sangat menjimatkan masa dan menyenangkan. Alhamdulillah. Betul. Okey, dengan itulah dengan suara budak kan. Kita ni mak-mak buat kerja kan dengan anak-anak, memang I do understand. Ya, betul Lin. Masa kat antara dulu belajar kan, ya Allah, dengan sebelah sebelah pegang buai anak, lepas tu di tengah-tengah tu pula nak makan lah, nak minum lah. So, I do hope that dengan bantuan software-software ni at least dia dapat membantu, ya. Dan insyaAllah apa yang kita cuba buat adalah kita nak cuba adakan small group di dalam DSG tu. DSG tu dah terlalu besar, ya. So, kita nak cuba adakan writing group yang menggunakan software ni. Sebab Kak Anta nak minta kebenaran daripada semualah, daripada HQ ni untuk kita buat dipanggil apa study? Pilot study. Ya, untuk semua kalau dia guna flow ni, what will happen to the writing process. So insyaAllah nanti kita akan wawarkan. Dan tapi agaknya mesti research yang agak similar lah kot, ya. Maksudnya dia dalam satu bidang lah, so baru dia boleh kerjasama. So we are going to do writing buddies hopefully. And then kita akan bagi mungkin sebulan penggunaan dan kita nak tengok macam mana hasil dia. So insyaAllah, thank you so much everyone. Alhamdulillah rasanya ini antara recording yang akan kita share lah, ya, di banyak tempat dan semoga dapat membantu. Dan ingat kalau perlukan software-software ni boleh contact semua yang ada di sini dan juga nanti kita akan letakkan link kita punya trial, free trial, ya. Dan di situ juga ada maklumat semua team software yang kita ada setakat ni. So itu saja untuk semua. Assalamualaikum. Itu je lah, ya. So terima kasih banyak-banyak for all those joining. So bye everyone. So bye. I'm just gonna end the broadcast. Yep.